Kita dah sampai layak. Sekarang dah ada chalet dah pun. Lainnya. Ni air tengah surut. Cantik? Air surut cantik? Cantik. Kau cakap air surut cantik. Katanya lah. Cantik lah kalau untuk pumpau. Jadi sekarang masing-masing set up dulu. Air belum pasang habis. Jadi kawasan masih cetek lagi. So alang-alang kat sini aku nak tunjuk sikit lah apa yang aku pakai untuk trip-trip macam ni lah. Trip pulau trip pulau, kita trekking atas batu, jalan atas batu. Benda pertama yang korang kena ada, yang seelok-eloknya lah kalau korang ada lah. Okay, yang pertama dry bag Yang ni yang versi kecil. Okay, ni hyper gear. Aku pakai memang ni kalau simpan kunci, sebab aku vape, aku simpan vape dalam ni. Dan satu lagi bag besar, dry bag yang macam ni jenis macam ni. Yang macam aku pakai ni jenis bag galak, bag sandang bag galas. Ni bag galas bawa bag macam ni kurang rasa penat dekat bahu. Bila korang pakai galas bila sandang je, so ada beban tu tertumpu pada satu tempat. Jadi aku lebih prefer bag macam ni lah. Okay, bag dry bag waterproof. Dan kemudian keduanya, okay, seluar panjang. Kan korang jarang tengok aku pakai seluar panjang kan. Tapi untuk trip ni aku pakai seluar panjang sebab aku pernah ada peristiwa pahit kat sini, di mana aku pernah jatuh terduduk atas batu bentuk koyak. So lepas tu banyak pula betis-betis, peha semua luka kan. Jadi benda tu bila korang trekking dalam air masin tak selesa. Jadi pakai seluar panjang. Nak pakai seluar pendek kot korang lah, terpulang lah. Kasut Aku tengok kaki kau dah luka lah. ni. Habis stokin pun wajib juga kot. Stokin. Token wajib Wajib. Untuk dia jaga kita punya kulali. token pun wajib. Tak wajib lah, kalau kau nak pakai terpulang lah. Tapi macam aku tak selesa pakai token. Dan kasut aku prefer slipper getah. Kalau dapat slipper, sebenarnya slipper noreh tu paling best. Tapi ini yang slipper yang aku ada, dan aku dah pakai banyak dah. Antara favourite aku. Tapak dia kalau boleh cari yang grip sikit lah. Ni tapak dah habis. So kalau kau tengok video tergolek tu, benda tu biasa lah. Okay, kasut yang punya lubang air, lubang angin keluar lah. Okay, setup yang aku pakai hari ni, last tunus aku pakai sensor Black Hell. Tapi hari ni aku tukar setup pada Rockford Battler Battlex. Dia Battlex tapi yang baru ni Battler. Okey, reel yang kau nampak ni Komodo yang telah kehilangan tam dan di customkan dengan tam yang lain buat sementara waktu Aku guna Komodo sebab boleh isi tali yang berdiameter besar dengan banyak. Lepas tu aku tak nak risk hilang gewang, hilang ni semua, hilang ikan sebab aku pakai mainline yang halus. Jadi aku dah setup aku pakai 50 pound. 50 pound mainline, 50 pound leader. 50 pound ni yang mainline ni aku pakai Sakanagia. Yang leader aku pakai Rockford Phantom Okey, pilihan gewang. Pilihan gewang yang pertama, aku akan bawa pensel yang kita boleh buat main macam swim bait. Ini kalau ada boiling boiling. So benda ni lagipun dia boleh cast jauh. Aku akan pakai ni. Okey, ni jointed minnow favorite aku. Ini untuk main slow retrieve. Jig, spoon dan sinking minnow. Nampak ni sinking minnow. Dan yang terbaru aku paling favorite sekarang ni ialah yang terbaru ni Vibe. Saltwater Vibe metal Vibe. 35 gram. So kalau ini adalah berat yang ideal untuk rod berkekuatan T13 10-20 still boleh cast. Tapi jangan cast kenjuk kuat sangat lah. Kalau patah rod tu aku tak jamin lah. Tapi ni aku punya setup lah. Yang penting ni lauk korang malam ni candat aku tak ada kekangan nak pakai candat jenama apa pun. Terpulang pada korang, ikut bajet korang. Snap aku prefer menggunakan snap size 2. Ni antara favourite aku, owner Dan lain-lain tu ikut korang.
Yang korang nampak kotak aku bawa besar ni sebab aku bawa beg besar, aku bawa tackle box besar. Tapi kalau korang nak yang nak senang berjalan, bawa yang kecil je lah. Maintain yang kecil je. Ni aku tak mau nanti bila dah sampai ni tak bawa lah, tu tak bawa lah. Aku lebih suka prepare, berat pun berat. Apa nak buat kan? Nak ikan kan? Okay, itu je. Dan Okey, lagi satu untuk korang main kerapu di sini kawasan Berbatu banyak kerapu. Jadi aku akan pakai banyak saw plastik. Ni antara saw plastik yang aku selalu pakai. Saw plastik ni Fine Shop ni. Korang boleh contact apa nama dia? Apis. Korang boleh contact Apis Mustafa dekat Facebook dia. Ni beberapa saw plastik aku bawa ikut color. Selalunya air dekat pulau ni dia jernih. So bawa banyak color, natural, bawa color gelap kan, color-color yang menyerupai crustaceous. Lagi satu, okey, lepas ni video Sisik Malaya akan di-upload dekat, kita orang akan upload dekat YouTube dulu. So Facebook mungkin seminggu atau 3 atau seminggu lepas dia upload ke YouTube. So kita orang sebenarnya nak galakkan korang tengok video Sisik Malaya dekat YouTube sebab kami seboleh-bolehnya nak dapatkan rating yang banyak daripada YouTube dengan mendapat view dan like yang banyak. So kat situ kita orang boleh dapat income. Daripada income tu bolehlah kita orang buat banyak trip dan banyaklah video korang dapat tengok. Jadi aku haraplah korang dapat utamakan tengok daripada YouTube daripada Facebook. Okey. Itu je. Yang lain, geng-geng tebuan lain dah balik, dah pancit. Masing-masing dah tak boleh bernafas, jalan tepi batu. Dan sekarang kita makan dulu, relax dulu, tunggu air pasang habis baru kita mancing. Okey. Apa-apa hal pun jap lagi kita sama boleh Okey, Greg kasih jerit. Bye.